Bimbang tentang gout? Cubalah Euro, pengalkali air kencing yang berkesan. Euro, kurangkan paras asid urik anda sekarang. Assalamualaikum anda sedang menonton Sekilas Fakta 30 Mac 2022 bersama dengan saya Nusyah Mama Amin. Universiti Teknologi Mara akan mengambil tindakan ke atas seorang pesyarah wanita yang memperlekehkan seorang pelajar B40 ketika sesi kelas atas talian. Naib Cancellanya Dr. Roziah Muhammad Janur berkata, pihaknya tidak akan berkompromi dengan mana-mana pihak yang cuba menjatuhkan nama baik UITM secara sengaja atau tidak. Dalam klip video yang tular di media sosial, Pensyarah wanita itu dilihat memarahi seorang pelajar kerana tidak mempunyai komputer riba dan seolah-olah memperlekehkan golongan berpendapatan rendah. Pensyarah itu turut bertanya mengenai ibu bapa pelajar itu di mana pelajar tersebut menjawab bapanya tidak bekerja manakala ibunya sudah meninggal dunia. Rakaman video tersebut kemudian tular di media sosial dan mendapat pelbagai reaksi warga maya dengan rata-ratanya mengecam pensyarah terbabit. Terdahulu Menteri Pengajian Tinggi Nuraini Ahmad berkata pihaknya mengambil maklum mengenai rakaman video berkenaan dan telah berhubung dengan pihak UITM untuk mendapatkan penjelasan. Sementara itu Majlis Perwakilan Pelajar UITM Semalaysia menyifatkan tindakan pesyarah itu tidak wajar berikutan UITM dibina atas dasar membantu lebih ramai mahasiswa Melayu dan Bumi Putra mendapatkan pendidikan di peringkat tertinggi. Majlis Perundingan Agama Buddha, Kristian, Hindu, Sikh dan Tau Malaysia terkejut dengan kenyataan yang dibuat Ketua Penerangan PAS, Khairul Nizam Kirudin semalam. Kenyataan Khairuddin semalam mengenai isu agama tiga anak Loh Siu Hong disifatkan majlis itu sebagai melampau dan berpahu hasutan. Semalam Khairul memberi amaran tegas kepada mana-mana pihak yang cuba menukarkan agama ketiga-tiga kanak-kanak itu yang sebelum ini diislamkan bapa mereka. Dia turut menyeru umat Islam di negara ini untuk bersatu mempertahankan keselamatan akidah kanak-kanak terbabit. Majlis Perundangan Lima Agama tersebut dalam kenyataannya berkata, Khairil menyalahi undang-undang dan perlembagaan serta dilihat cuba mengambil alih kuasa mahkamah dengan memberi pandangannya mengenai perkara itu. Menurut majlis terbabit, sekiranya Khairil mempunyai kepentingan dalam perkara sivil tersebut, dia harus mengfalkan permohonan untuk campur tangan dan bukan mengancam untuk mengambil langkah di luar kehakiman. Semalam peguam Loh menggesa semua pihak supaya mengelak daripada membuat sebarang kenyataan berhubung kes itu kerana ia boleh mencetuskan ketegangan di kalangan pelbagai kaum di Malaysia. Kita ke perkembangan berikutnya. Jawatan Kuasa Kira-Kira Wan Negara PAC memaklumkan akan memanggil Menteri Kewangan Tengku Zafrul Abdul Aziz dan Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin. Ia berhubung rancangan kerajaan mengenai pembangunan dan perolehan aplikasi pengurusan COVID-19 MySejahtera mulai April depan. Dalam satu kenyataan hari ini, pengerusi PAC Wong Kah Wah berkata, perkara berkaitan MySejahtera mesti dijelaskan secara telus di hadapan jawatan kuasa kerana ia melibatkan perolehan kerajaan dan keselamatan data peribadi. PAC merupakan jawatan kuasa dwipartisan dengan mandat jelas untuk meneliti kewangan kerajaan dan mempunyai kuasa memanggil saksi untuk sesi pendengaran dan memberi maklum balas. Aplikasi Mas menjadi tumpuan minggu lalu apabila PAC mempersoalkan pengambil alihannya oleh MySJ Sendirian Berhad daripada KPI Soft Malaysia Sendirian Berhad iaitu syarikat yang membangunkannya. Dalam laporannya minggu lalu, PAC telah membantah keputusan Putrajaya untuk mengadakan rundingan dengan MySJ mengenai perjanjian yang akan membolehkan syarikat itu menguruskan platform MySejahtera. Mengulas laporan PAC, Khairi berkata dia akan memberi penjelasan terperinci berhubung pelantikan MySJ sebagai pemegang lesen aplikasi MySejahtera di sidang dewan negara pada Khamis Sebanyak 23 kes pencerobohan kapal Cina dikesan di zon maritim Malaysia di Laut China Selatan tahun lalu. Perkara ini didedahkan oleh Menteri Pertahanan Hishamuddin Hussein dalam jawapan parlimennya kepada ahli parlimen Julau Larry Song. Hishamuddin berkata, Tentera Laut Diraja Malaysia melalui pemantauannya telah mengesan pencerobohan pengawal pantai China CCG di perairan negara ini sejak 2013. Kapal China juga sering dikesan berhampiran Lukonya Shoals yang terletak dalam zon ekonomi eksklusif Malaysia di luar pantai Sarawak. Pada Julai 2020, Jabatan Audit Negara berkata Malaysia merekodkan 89 pencerobohan oleh CCG dan tentera laut pembebasan rakyat China di perairan negara antara 2016 dan 2019. Ketua Juru Audit Negara juga menyatakan bahawa kerajaan China berulang kali mengabaikan notis bantahan mengenai pencerobohan itu. Susulan itu Wisma Putra memanggil Duta Republik itu untuk menyampaikan bantahan terhadap pencerobohan di luar pantai Sabah dan Sarawak. Laporan berita pada Julai 2020 memetik Isyamuddin yang juga Menteri Luar ketika itu berkata tiada kapal pengawal pantai dan tentera laut Cina ditemui di perairan Malaysia. Bila nak bergambar ni, bermacam-macam ragam dia. Semua dah bersedia, amin pula. Baju pula sama dengan dinding. Perhatian, tahun ni dinding kena cantik, gambar kena asyik. Jom chat. Bukan cantik je, selamat pun penting tau. Jadi guna lah ni pun pin bars kat terbukti efektif menentang barisan bakteria. Ha, macam ni lah baru seronok. Amin, cepat. Kita nak ambil gambar ni. Nippon Paint Virus Guard, pelindungan untuk sisi keluarga. Baik, berita yang seterusnya. Ahli Parlimen Sri Aman dari Parti Sarawak Bersatu, Masir Kujat, mengumumkan keluar parti dan mengisytiharkan sokongan kepada Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Katanya dia akan kekal sebagai wakil rakyat bebas memandangkan penggal Parlimen semasa akan tamat dalam setahun lagi. Saya-saya langkah terbaik untuk Mara ialah mengetepikan politik buat masa ini agar dapat membantu menstabilkan dan membina semula negara tercinta ini. Karena Menteri kita sedang melakukan segala yang perlu bagi membantu rakyat Malaysia mengarungi tempoh yang sukar ini dan saya perlu memainkan peranan saya dengan menyokong sepenuhnya kepimpinan yang amat berhormat Dato Sri Ismail Sabri bin Yaakob. Dalam kenyataannya, Masir berkata, dengan keputusan itu dia berharap kerajaan akan menyalurkan peruntukan setara kepadanya seperti yang dinikmati oleh ahli parlimen kerajaan lain. Dengan langkah Masir itu, PSB kini hanya tinggal seorang ahli parlimen iaitu ahli parlimen Selangau Barubian. Sebelum ini semasa langkah Sheraton, Masir pada mulanya mengisytiharkan sokongan kepada Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Namun PSB kemudian mengarahkannya untuk mengikuti ketetapan parti dan menyokong Dr. Mahathir Mohamad dan dia kekal sebahagian daripada pembangkang. Prasarana Malaysia Berhad menjalankan siasatan dalaman berhubung video tular memaparkan seorang lelaki berpakaian seragam syarikat itu memukau orang awam di kedai serbaneka. Prasarana dalam kenyataannya memaklumkan pihaknya masih mengenal pasti tarikh, masa dan lokasi kejadian. Dahulu tular dua klip video memaparkan dua lelaki, salah seorangnya memakai seragam polis bantuan yang tertera logo Prasarana, memarahi seorang individu kerana didakwa mencuri dua mi segera di sebuah 7-Eleven. Dalam rakaman itu lelaki yang berpakaian seragam merah turut meminta individu itu membayar makanan tersebut sebelum memukulnya. Dalam kenyataannya, Prasarana berkata tingkah laku si pemukul bertentangan dengan kod etika kerja syarikat itu. Katanya dalam apa jua situasi yang memerlukan bantuan lanjut, ia perlu dipanjangkan kepada pihak berkuasa. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Dangwangi, Nur Delhan Yahya berkata, Pihak polis telah mula mengesan individu yang terlibat selepas klip video itu tular di media sosial semalam. Katanya pihaknya telah merekodkan keterangan daripada empat saksi setakat ini dan memohon mana-mana individu yang mempunyai maklumat lanjut untuk tampil membantu siasatan. Baik, berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya, Nusyha Mama Amin untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kini.tv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.